dengan kopi dan juga local niaga dari Orange Kopi dan Pisang Dengkil untuk mengambil gambar bersama dengan maskot. Bagi main ni lah. Ya, bagi tak apa. Bagi je. Flash tu. Itu tak apa cantik. Alright, give it. Okay, give us a couple of moments. Kita nak pastikan everything is picture perfect. Okay. Alright, thank you. Berikan seniman paling manis anda. Thank you.